Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Anis Patricia Putri binti Muhammad Nizam, pelajar sarjana pendidikan awal kanak-kanak. Jadi hari ini saya akan membentangkan tajuk aa, modul yang bertajuk Murid berkeperluan pendidikan khas bagi kategori masalah pendengaran dalam pendidikan inklusif. Jadi sebelum saya memulakan pembentangan, aa, ingin saya maklumkan bahawa modul ini akan memberikan gambaran yang menyeluruh tentang bagaimana kita dapat membantu murid yang mengalami masalah pendengaran untuk belajar secara inklusif bersama rakan-rakan sebaya. Baiklah, aa, modul ini mempunyai beberapa bahagian utama. Saya akan mulakan dengan definisi murid, masa masalah pendengaran, kemudian kategori murid, ciri-ciri, keperluan pembelajaran, strategi pengajaran, cabaran, sokongan, rumusan dan diakhiri dengan latihan dan juga bahan bantu mengajar. Jadi bahagian-bahagian ini telah disusun untuk memberikan kefahaman menyeluruh kepada guru. Baiklah saya akan mulakan dengan definisi pendidikan inklusif. Jadi pendidikan inklusif ini ialah pendekatan yang membolehkan semua murid termasuk murid yang berkeperluan khas MBPK belajar bersama-sama dalam kelas biasa. Hal ini bermaksud uh, murid Masalah pendengaran ini tidak akan diasingkan tetapi mendapat peluang belajar sama seperti dengan rakan-rakan mereka yang lain. Jadi konsep ini penting kerana ia aa, memberikan keadilan dan juga akses pendidikan kepada semua tanpa ada unsur diskriminasi. Seterusnya kategori masalah pendengaran. Jadi terdapat dua kategori utama murid masalah pendengaran ini. Yang pertamanya ialah kurang dengar, hard of hearing. Yang mana murid ini um, masih boleh mendengar dengan alat bantu seperti hearing aid. Uh, mereka ini biasanya boleh bercakap tetapi suara mereka mungkin agak perlahan atau kurang jelas. Keduanya ialah uh, pekak ataupun deaf yang mana murid-murid uh, ini tak dapat mendengar langsung ataupun... Um, memang tidak mendengar. Jadi mereka ini menggunakan alat bantu dan mereka ini juga bergantung sepenuhnya kepada bahasa isyarat ataupun komunikasi visual. Jadi kategori-kategori ini penting untuk guru ketahui supaya pendekatan pengajaran dapat disesuaikan. Baiklah seterusnya ialah ciri-ciri murid yang mengalami masalah pendengaran. Jadi antara ciri-cirinya ialah mereka ini sukar memahami arahan lisan, mereka ini memerlukan bantuan visual seperti gambar atau video. Kadang-kadang mereka aa, mengalami kelewatan perkembangan bahasa ataupun pertuturan dan mereka juga bergantung kepada pembacaan bibir untuk memahami apa yang guru katakan. Jadi aa, semasa mengajar guru perlulah sentiasa pastikan aa, muka Uh, dapat mereka lihat dengan jelas uh, semasa bercakap. Seterusnya, keperluan MBPK masalah pendengaran. Jadi uh, berdasarkan ciri-ciri tadi, setiap murid ini ada keperluan tertentu. Contohnya, kalau murid itu sukar faham arahan lisan, kita boleh sediakan arahan bertulis dan tunjukkan kepada mereka secara visual. Uh, kalau mereka bergantung kepada pembacaan bibir, guru kenalah bercakap berhadapan dengan mereka dengan jelas dan elakkan bercakap sambil menulis di papan. Jadi penggunaan uh, teknologi seperti alat bantu uh, alat bantu dengar ataupun visual tambahan akan membantu dalam sesi uh, di kelas. Baiklah seterusnya adalah strategi pengajaran dan juga pembelajaran. Jadi antara uh, strategi pengajaran yang sesuai ianya termasuk uh, menggunakan bahasa isyarat ataupun komunikasi alternatif. Jadi kalau guru ini tidak menguasai bahasa isyarat, um, guru bolehlah uh, belajar asas untuk membantu. Seterusnya sediakan uh, bahan visual seperti infografik, gambar ataupun video dalam sesi di kelas. Jadi perkara-perkara ini dapat membantu murid memahami tanpa bergantung sepenuhnya kepada pendengaran semata-mata. Seterusnya uh, guru perlu bercakap berhadapan dengan murid supaya mereka boleh mem Uh, membaca melalui pergerakan bibir kita dan akhir sekali ialah menggunakan alat teknologi seperti FM system ataupun um, aplikasi pendengaran uh, dan kesemua strategi ini akan membantu murid-murid supaya tidak tercicir dalam pembelajaran Seterusnya adalah cabaran-cabaran jadi walaupun ada banyak manfaat pendidikan inklusif ini kita juga perlu sedar bahawa akan ada cabaran dalam pelaksanaannya. Antaranya ialah kurang guru terlatih dalam bahasa isyarat. Jadi ramai guru, terutamanya guru arus perdana tidak ada kemahiran berbahasa isyarat ini. Seterusnya ialah uh, kurang alat bantu pendidikan khas. Jadi perkara-perkara uh, ini terjadi jika uh, sekolah tidak cukup bajet untuk uh, menyediakannya dan akhir sekali ialah kesukaran komunikasi dengan rakan sebaya. Jadi murid mungkin akan rasa terasing kerana tak faham komunikasi rakan-rakan di arus perdana. Baiklah, seterusnya adalah sokongan. Jadi untuk atasi cabaran-cabaran tadi, aa, kita perlu ada sokongan lah. Jadi antara sokongan yang dapat boleh dilakukan ialah aa, latihan berkala kepada guru supaya lebih mahir berbahasa isyarat dan teknik pengajaran inklusif. Seterusnya, menyediakan peralatan sokongan yang mencukupi seperti FM system Dan uh, seterusnya ialah program kesedaran sosial di sekolah supaya rakan-rakan sebaya lebih memahami murid-murid berkeperluan khas ini. Dan akhir sekali ialah bilik khas yang mesra pendengaran jika diperlukan. Baiklah, um, kesimpulannya pendidikan inklusif ini uh, adalah penting untuk murid masalah pendengaran supaya hak belajar mereka sama rata dengan rakan-rakan yang lain seterusnya dengan strategi pengajaran yang sesuai sokongan yang berterusan kerjasama yang baik dari semua pihak kita dapat membantu mereka mencapai potensi akademik dan sosial baiklah Sebagai pengukuhan, modul ini uh, menyediakan latihan untuk menguji pemahaman guru mengenai topik-topik yang dihuraikan. Jadi selepas sahaja anda mengimbas kod QR yang tertera, anda akan dibawa ke Google Form untuk menjawab soalan-soalan latihan pengukuhan berdasarkan pembacaan modul. Dan selepas sahaja anda habis menjawab kelima-lima soalan latihan pengukuhan ini, anda boleh menyemak skor anda serta jawapan-jawapan yang betul jika ada kesalahan. Modul ini juga menjadikan video asas bahasa isyarat supaya guru dapat belajar berkomunikasi bahasa isyarat dengan baik aa, dengan murid-murid yang berkeperluan khas masalah pendengaran ini. Jadi selepas sahaja anda mengimbas kod QR itu, anda akan dibawa ke link ini untuk melihat ketiga-tiga video asas bahasa isyarat yang boleh dipelajari. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan belajar isyarat warna. Merah, merah, hitam, bola buku buku seterusnya um kita juga ada menyediakan jadual refleksi yang boleh dicetak untuk dijadikan nota kepada guru bagi membantu menambah baik menambah baik sesi PDPC pada masa akan datang selepas menyimbas kod QR tersebut anda akan dibawa ke fail PDF ini untuk melihat jadual refleksi guru. Jadi jadual ini boleh dicetak untuk digunakan semasa menilai sesi pengajaran yang telah dilakukan dan mencatat segala penambahbaikan yang perlu dilakukan untuk sesi seterusnya. Dalam modul ini juga terdapat uh, kad imbas asas huruf bahasa isyarat untuk guru cetak dan digunakan semasa sesi PGPC. Imbasan kod QR tersebut akan dibawa ke file PDF ini dan bahan ini boleh dicetak untuk dijadikan sebagai salah satu bahan mengajar semasa sesi dalam kelas. Jadi, murid boleh belajar bahasa isyarat dan juga pergerakan bibir yang tertera di dalam kad imbasan ini. Seterusnya, permainan itu dan ini merupakan salah satu bahan bantu mengajar yang boleh disesuaikan dalam sesi pengajaran dalam kelas. Jadi, permainan ini merupakan salah satu permainan interaktif yang boleh digunakan semasa sesi kelas. Guru boleh menayangkan permainan ini di smartboard dan bermain bersama murid-murid secara berkumpulan atau guru boleh mencetak fail ini dan bermain bersama murid-murid secara individu. Permainan ini akan menambah baik komunikasi dua hala antara guru dan murid. Dan itu sahaja dari saya. Sekian terima kasih.